saya bersetuju bahwa Nabi Muhammad memegang jawatan Allah. Allah ialah Muhammad serta tiada kemaluan. Fikir-fikirkanlah sampai bila nak kena tipu. Sebelum ini negara kita pernah digemparkan dengan kemunculan sebuah ajaran sesat yang dikenali sebagai ajaran Sihab. Menurut maklumat, ajaran tersebut disahkan telah jauh terpesong daripada ajaran Islam. Hinggakan pengikut ajaran tersebut menganggap bahawa Nabi Muhammad itu adalah Allah dan Allah itu adalah Nabi Muhammad. Ia jelas bertentangan dengan ajaran Islam yang sebenar. Pada awalnya ajaran Sihab ini dipercayai merekrut pengikutnya secara senyap dan kini mula menggunakan media sosial untuk menarik pengikut yang baru. Terbaru tular tiga buah video memaparkan pengikut ajaran Sihab yang secara jelas mula menyebarkan fahaman mereka secara terbuka. Ia bagaikan mencabar pihak berkuasa agama dan juga pihak berkuasa di Malaysia. Assalamualaikum. Saya Wadi. Saya menyokong ajaran Sihab yang menyatakan Allah ialah Muhammad, Muhammad ialah Allah. Mana mungkin Muhammad itu Allah? Ada kemaluan. Dalam surah Al-Ikhlas juga menerangkan Allah tidak beranak dan diperanakkan. Cuba fikir-fikirkanlah. Bye. Tidak lama kemudian, muncul sebuah lagi video memaparkan sepasang suami isteri yang secara jelas mengaku bahawa mereka juga adalah pengikut ajaran Sihab. Assalamualaikum, salam satu Malaysia, salam patah dalam. Nama saya Arif, ini isteri saya. Saya Mizatun. Kami menyokong ajaran Sihab iaitu Allah ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah Allah. Allah ialah nama kebesaran yang paling agung dan Nabi Muhammad itu adalah pemiliknya. Dan bila Nabi Muhammad itu ialah Tuhan, sudah tentu ia tiada anak, tidak beranak dan tidak diperanakkan serta tiada kemaluan. Fikir-fikirkanlah sampai bila nak kena tipu. Terima kasih. Assalamualaikum. Tidak cukup dengan pasangan suami isteri ini. Akhirnya muncul pula sebuah keluarga yang dilihat seakan berbangga menyokong ajaran Sihab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nurin Alisha. Saya Nurul Safina. Saya Syarul. Saya Muhammad Akram. Saya Rafiza. Saya menyokong apa yang dinyatakan oleh Suhaimi Muhammad atau ajaran Sihab. Saya bersetuju bahawa Nabi Muhammad memegang jawatan Allah dan Allah itu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah itu sebenarnya kata nama. Ia tidak berjirim, tidak berjisim. Yalah, nama tidak boleh lihat, tidak boleh disentuh, eh? Kecuali Tuhan mempunyai nama, mempunyai berat, eh? Mempunyai dimensi, tapi tidak pada nama. Tidak mempunyai dimensi. Dan sesuailah yang dinyatakan oleh Allah dalam Al-Quran dan dinyatakan oleh Nabi Muhammad dalam hadis, sungguhnya Allah itu tidak bertempat, tidak berjirim dan tidak berjisim. Nabi Muhammad tidak beranak dan tidak diperanakkan. Nabi Muhammad tidak makan, tidak tidur. Apa yang dipertentukan Nabi Muhammad SAW kepada kita macam makan, kahwin, tidur and aktiviti manusia biasa, itu semuanya lakonan semata-mata. Sebenarnya Nabi Muhammad ni dia nak mengajak umatnya dengan mempertuntunkan suri teladan yang paling sempurna daripada dirinya sendiri sebagai pencipta yang menciptakan manusia dan seluruh alam. Mana mungkin suri teladan yang paling baik, lengkap dan sempurna diajarkan oleh manusia yang sama diciptakan oleh Allah. Melainkan Nabi Muhammad itu sendiri adalah Allah.